Okay, Assalamualaikum. Hari ni saya nak unboxing swing arm alloy dinamik jenama Kindred. Okay, jom kita buka. We'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Okay, inilah dia kotak Kindred, design baru, design by Kindred Thailand. Buka. Warna merah, hijau tak ada, cari hijau tak ada, merah je ada, biru ada, gold ada. Stok tak banyak, beli kat Shopee. Okay. Bush tak ada, dah beli asing lah. Stick udang, chain adjuster ada. Okay. Nak tahu dia punya ori tak ori? Ni. Ni kalau nak tahu ori tak ori, tengok stiker dia. This hologram dia. Ni apa? BERK apa ni? MORK. Aku tak tahu apa maksudnya, tapi yang tahu dia original lah. Okay, itu je lah dari saya. Assalamualaikum, selamat hari raya, maaf zahir batin, bye.